Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat cheesy popcorn chicken. Jom kita start. Okay, cepatlah. Okay, first kita ambil ayam, gaul dengan garam sikit and then black pepper. Lepas tu kita salut dengan tepung bestari. Itu ada lebih sikit so aku gunalah. Lepas tu kita salut dengan telur. Lepas tu celup dengan breadcrumbs. Breadcrumbs ni kau beli kat supermarket lah, ada jual. Okay, lepas tu kita goreng. Tapi kan, lepas aku goreng tau, aku baru perasan ayam aku ni besar. Wah, besarnya. Kecilkan sikit. So, untuk second batch tu aku kena kecilkan lah sikit baru dia nampak apa popcorn sikit. Okay, lepas tu untuk cheese sauce kita cairkan satu sudu butter. Masukkan satu sudu tepung gandum. And then masukkan setengah cawan fresh milk. Kacau. And then masukkan lagi setengah cawan fresh milk. Lepas tu letaklah yang ni aku guna dalam 4-5 keping cheese. And dah siap lah. Lepas tu boleh tuang kat atas. Macam tu apa, iklan kat TV tu, tuang kat atas cheese meleleh tu. Alang-alang KFC tanah air aku ke? Tak ada lagu raja. Okay lah, selamat mencuba.